Hai, menu kita hari ini ialah spaghetti olio sambal padang. Rasa dia lemak-lemak, pedas, sedap. Jom kita mula. Saya goreng dulu udang guna olive oil. Olive oil saja ya. Masukkan bawang putih, agak-agak bawang putih dah layu. Dan kita masukkan paste ikan goreng sambal padang. Paste ikan goreng ini bukan untuk buat ikan saja. Kita boleh buat macam-macam menu. Okey, bila paste tu dah wangi, dan kita masukkan spaghetti yang telah direbus tadi. Lepas tu kita masukkan 1/3 cawan air rebusan spaghetti. Penting tu. Dia masukkan daun basil. Kita kacau sampai sebati. Masukkan garam dan juga lada hitam. Lepas tu kita masukkan parmesan. Parmesan last tau. Nanti dia akan jadi pekat, likat, berkilat aja. Tada, dah siap. Senang kan? Dengan ada paste awam puan ni, kita boleh masak macam-macam resepi. Nak buat Mexican, Italian, France, Chinese style, Indian, semua boleh. So, apa lagi? Jangan lupa cuba tau. Save and share. Bye.